ni, korang akan lupa bye mah kebiasaannya. Okay, kebiasaannya lupa bye mah. Okay. Wow, banyak yang dapat entry guys. Guys. Okay, reversal. Reversal ni maksud dia entry, dia ada dua cara entry. Satu entry reversal. Dan ini korang tak pernah dengar ke? Dah lama dah pernah. Dia memang tak tahu lah zaman sekarang ni. Kalau dulu-dulu legend-legend memang selalu ajar benda ni. Okay, so saya kena keluarkan balik sebab ni lah, continuation. Reversal ni dia macam ni, guys. Ini resistant, ini support. Bentuk ah, ini bentuk. Saya bukan nak ajar entry. Ini bentuk. Bentuk reversal adalah macam ni. Cara entry dia. Okay. Ini bawah atas bawah ni adalah line support and resistant, right? Okay, guys. Ni dia naik and then dia turun. Turun. So maknanya trending sekarang ni adalah sell, trending sell. Lepas tu dia sampai ke support. Apabila dia sampai support dan dia naik, ini adalah dipanggil reversal. Sebab selepas trending sell dia mengubah arah kepada buy. Faham? Dan sama juga sebalik ceritanya. Dia sampai resistant, dia turun. Ini dipanggil daripada trending buy menjadi trending sell. Ini dipanggil reversal. Faham? Tak faham? Tuan-tuan yang mulia. Faham? Salin ah. Sebab kita akan exam lagi, cak lama lagi. Ada lagi yang tanya, SNR cari yang strong movement ke? Astagfirullahaladzim. Sayang, dua kali saya explain sayang. I explain tadi sayang, dua kali dah tadi. SNR ni yang gerak kuat tu, yang macam dia kejut-kejut kan. Faham tak? Aduh. Tak, saya tak pakai ayat big movement lagi. Sebab bila saya pakai ayat big movement, ayat-ayat cinta big movement tu, guys, bila aku cakap, okay, ni ya, big movement, boom. So, you know guys, apa yang terjadi kepada rakyat kita, kita akan cari je yang besar-besar, bagang-bagang macam ni je. Oh, ni big movement, big movement. No, saya cari yang strong push, boom. Yang terkejut. Yang, you know, yang terkejut. Faham tak? Guys, yang terkejut, okay? Macam you, I terkejut, I. Macam tu, faham? Okay? Tancut. Okay, baby tancut. Ish, tanjat boboi. Betul. Tanjat boboi. Okay? Paul bagi link dekat mana? Kenapa dekat group saya tak jumpa link ni? Okay. Sebab itulah, sebab kau tak masuk dalam group tu, nanti tanya admin John X. Sekarang kita dah start kelas, nanti kau tanya. Okay, ni boboi tacut. Okay, okay tak okay semua tu? Okay, jangan meremang tau, blue eye okay lagi kat sini. Right. I basically just mengejut Craig and Gaffing Gandal. Now you give a name, then orang akan jadi confused tau. Bila you bagi-bagi banyak nama, orang akan jadi confused, okay? Lepas tu, bila you bagi Gaffing, student ni tau, dia kadang-kadang lulus bundul. Dia akan cari Gaffing je. Dia takkan mudah, dia takkan feel macam terkejut-terkejut tu lagi. Faham?
Okay. So you kena terkejut juga. You kena pakai terkejut, okay? Eh, janganlah panggil I Paul Zan. Sorry guys, I kencing tadi. Asyarami. Cikgu, kalau jadikan Engulf akun plus, boleh ke ikut letak tepi boleh tak Engulf tu? Benda ni kot. Sebab tu aku cakap. Kau banyak, ya Allah tu. Kau jangan tambah-tambah. Kau relax je. Kau bagi benda yang macam, you tahu tak? Macam, I don't know. Tak apa. Pening lah. Macam, aku teruskan kelas sekejap. Okay. So now, continuation. Apa dia continuation? Okay. Reversal. Tolong, fokus satu benda je dulu. Tolong, okay? Tolong. Takut satu benda dulu, okay? Okay, jangan buat boy marah tau. I tak suka marah-marah. Nanti I punya makeup terjatuh. Okay. So, this is resistor. This is spawn. Macam biasa. What is continuation, guys? Okay, continuation ni dia tak sama macam reversal. Kalau tak, kenapa aku nak explain kan? Nah, bangang. Okay, jap. Okay, now turun sini. Pastikan this support dan resistor yang terkejut. Faham? Okay, dah terkejut. Naik, boom. Naik, terkejut. Terkejut macam tu. Okay. Okay, boom. Terkejut. Okay, dia terkejut. And then, lepas dia entry reversal, okay, ini reversal, state reversal dia turun, kan ini kan strong resist, strong support yang kuat, yang Paul cakap ada liquidity yang tinggi dekat situ. And then, that very high liquidity tempat tu, telah pun di break out. So, korang jangan marah-marah sebab, okay, jangan marah-marah sebab still ada peluang untuk entry. So, bila dia kadang-kadang macam contoh boom, dia langgar terus, support tadi akan dijadikan resistant. Kau faham tak? Dia pasti akan ambil balik tempat ni. Faham? Dan you akan sell. But make sure ini mesti strong resistant, strong support. Faham? Faham tak apa makna continuation? Makna continuation ni, saya ulangi lagi sekali. Makna continuation ni adalah, kau imagine kan, tempat ni kan harga macam harga tu tinggi kan kat sini ni. Tempat ni kan harga yang orang cakap very tumpuan lah. Very strong resistance gitu. Okay. Lepas tu tiba-tiba dia kena break out. Apa dadah dia? Dia kena break out. Bermakna apabila sesuatu tempat yang very high liquidity ni kena break out, bermakna arah sudah bertukar. Faham tak? Arah sudah bertukar. Apabila arah sudah bertukar, dia akan jadi, contoh arah bertukar tadi, yang buy dekat sini, yang buy dekat area ni, alamak. Okay. Yang buy dekat tempat ni, ni yang buy dekat tu. Okay. Yang buy tempat tu, mesti diorang mengalami kerugian, betul tak? Sebab tu, dia macam, okay, kau ajar betul, aku dah rugi dia ni, beratus million. So, diorang akan contact diorang punya member-member, okay, bro, can you buy ke? Macam you bagi retracement ke apa, so we can selling back di harga yang sama ke apa sini. Sebab tu harga ada retracement datang balik tempat ni. Okay, dan dia turun. Sebab tu saya suka continuation. Sebab apa continuation? Is very low risk entry sebab dia merubah arah dulu. Kita tahu arah tu kepada sell. And then kita cuma masuk re-entry. Macam ni, reversal ni, kenapa dia sangat bahaya? Sebab dia berada di ujung-ujung trend.
Okay, saya explain balik. Kenapa reversal sangat bahaya? Kenapa reversal sangat bahaya? Yang kita selalu MC, you tahu tak sebab apa? Mostly-nya, kalau korang buat journal korang, korang akan nampak, mostly-nya korang lost adalah because of reversal entry. Sebab, sampai di sini, market, oh, buat macam ni lah, divergent lah, apalah. Tadi buat, boom. Sambung lagi. Continuation. Sebab apa bahaya? Sebab, kan sewaktu dia naik ni adalah trending buy. Buy kuat, sedang kuat. Tycoon sekarang buy mah. Tapi lu melawan itu dragon ke? Sekarang lu melawan ini dragon ke? Sekarang lu melawan ini dragon. Lu masuklah. Sekarang ini dragon buy. Sekarang lu melawan. Lu gangster ke lu melawan sama dia? Lu punya duit, itu pakai lot 1 sen boleh lawan ke? Itu market trillion. Sekarang kita kena mengakui, kita kena jadi kuli juga. Okay, stay sini. Kalau aku, better aku tunggu apa. Dia turun ke, dia buat macam ni, ambil continuation. Dah, second entry. Biarlah aku terlepas, yang penting duit aku selamat. That's why Warren Buffett cakap apa? Protect your capital. Faham? Sebab tu ni, biar aku biar dulu. Kalau dia berada atas, apa lagi? Aku ambil lah, bayar sini. Faham? Tuan-tuan? Okay, boleh saya bergerak ke continuation punya setup? Okay, saya nak habiskan sebab kelas nak terlalu lama dah. Alamak. Continuation setup, dia ada 3 jenis. Continuation ni adalah teknik breakout, pullback, entry. Okay. Continuation adalah teknik breakout, pullback, entry. Continuation adalah teknik breakout, pullback, entry. Kalau korang tengok, dia breakout dulu and then dia pullback, then entry. Okay. So, continuation kena tunggu breakout. No matter what, continuation, you need to wait for breakout. Okay. Apa yang dia breakout? Dia kena breakout strong resistance ataupun strong support. The valid support and resistance. Not the cikai-cikai punya support. Faham? So, number one, jenis dia macam biasa. Breakout, pullback, entry. Okay. Put your entry on the key level. Faham? And then number two, dia jenis macam ni. Sup. Boom. Turun mengejut. Bermakna, ini apa? Resistance yang kuat. Turun mengejut. Maknanya, kalau datang lagi sekali entry, boleh kita pakai untuk sell. Sedangkan ni masih lagi continuation bercampur reversal. So, entry ni lebih kuat. This is my favorite. Sebab tu saya panggil SOP number 2. And SOP number 3. Strong support. Sampai sini. Dia main-main sideway lah apa kat sini. And then dia turun mengejut kat sini. Boom. Punca lah. Ini biasanya punca. Dia yang mulakan pecah. Dalam keadaan, okay, saya lukis balik. Dia sama je. Kalau korang fahamkan, dia sama je. Ni. Oh, naik mengejut. And then, dia pecah secara mengejut. Biasanya saya akan ambil yang ni, semua ni. Untuk zone entry saya. Boom, dia datang balik. Faham? So, amalkan 3 SOP ni. Iaitu breakout, pullback dan entry. Okay. So, screenshot sekarang. Jangan risau sebab saya akan hantar the same video setiap hari ataupun kadang-kadang taklah setiap hari dalam group private. Okay. Sebab tu group private tu adalah sangat bagus untuk orang akan dengar pembebelan saya sama. Benda sama. Saya takkan tukar-tukar. Benda sama sampai jadi sebati. Okay. Make sure 40 hari korang stay dalam group tu. Boleh tak? Kalau buy, kau terbalikkan je. Sama je. Okay.
Okay, good. Now, okay. So now, okay, pingpong lah market ni. Okay, okay guys. Saya nak bagi korang contoh market reversal tu macam mana dan market support apa nama? Penama jadah ini lupa aku. Continuation astagfirullahalazim. Okay, salah satu contoh adalah ni. Mana-mana time frame boleh tahu. Okay. Ni, ambil. Apa itu guys? Dia turun, naik mengejut, boom. Scan balik. Scan to lower time frame. Scan, okay, keadaan. Keadaan macam mana? Keadaan macam mana? Keadaan macam mana guys? Guys, keadaan macam mana? Okay. Apa maksud keadaan macam mana tu? Maksudnya, keadaan dia sini ada terkinja-kinja ke? Tak ada kan? Tergezup berbaik kan? Okay, lepas tu, you go to M15. Nak, kita nak precise. Macam ni lah multi time frame. Inilah dia panggil multi time frame. Okay, good, good, good. Nujuk-nujuk berbaik. Okay, lepas tu guys. Ada price datang. Selepas berlakunya breakout, ada turun mengezut. Betul tak? Betul ke tidak? Turun mengezut di area support tu. So, ni number one entry. And then, apabila dia masuk balik ke zone ni, entry lagi. Number two. So, dia akan menjadi SOP number two. Faham tak faham? Contoh yang ni. Faham tak faham? Contoh yang ni. Okay. Jangan dulu nak fikir pasal exit sebab exit itu adalah berdasarkan daripada support resistance. Kau faham support resistance, kau akan faham semua market ni adalah yes. Di situlah tempat yang sebenar-benar entry-nya. Okay. Lagi sekali. Kenapa hari itu FOMC berlakunya kejatuhan yang mendadak? Mendadak mentadu. Yang saya ada hantar video saya sell tu. Tengok ni. Zoom in. Dia naik dalam keadaan mengejut. Walaupun sini terengah-engah. Bukan ini yang kita nak tengok. Bermulanya tu macam mana bentuk. Faham tak? Satu shadow tu pun memainkan peranan. Faham. So, tak percaya. Kita scan lagi tempat tu. Kita scan to M5. Kita scan. Kita zoom in. Oh yes, masih shadow yang begitu panjang ya. Lepas tu kita zoom in. Tak payah, sama je. Okay. Lepas tu berlakunya ke kejatuhan. Faham tak? So what is this? This is kan, korang mungkin tertanya, eh cikgu kenapa tak ambil sini? Ni kan naik. Senar cikgu. Come on cikgu. Cikgu saya ajar macam ni. Scam ke? Tak. Lain orang lain kefahaman. Cuba mak. Kita mak, kita tengok di M15. Tengok. Lukiskan balik. Macam mana dia mula naik? Macam ni kan? Betul? Perbezaan sama yang ni. Boom. Faham? Ni lah. Area tu. Faham tak? Kenapa saya tak ambil yang tu? Dia memang takkan respect benda tu kat situ. Lebih baik aku ambil yang ni. Lagi afdal aku ambil yang ni. Sebab dia turun dan naik dengan keadaan yang cemerlang. Terbilang. So dia break out, put back, entry. Faham? So dia bagi lagi second entry. So baru malam sudah clear kat situ, dia naik lagi, ambil ke situ lagi. Faham tak faham? Apa dia SNR?
Hello. Okay. So the key point sebenar-benarnya adalah kita kena fahamkan SNR, betul tak? Once you faham SNR, apa macam mana bentuk SNR yang betul-betul tu, memang memang korang Allahu Akbar. Walaupun tak perlu confirmation lah sebenarnya benda ni. Okay. So, lagi. Macam kau pakai daily. Mana-mana time frame boleh. Tak ada masalah. Ni lagi ya. Ni, kenapa dia buy kat sini? Lepas retracement. Okay. Lepas breakout. Breakout. Pull back. Buy sini. Kenapa dia tak ambil ini? Ni, kenapa dia buy sini? Saya tengok ni. Boom. Lepas tu. Boom. Faham? Ni. Kenapa dia buy kat situ? Boom. Okay. Besar tak movement dia? Tak besar movement dia. Kan? Macam ni. Kenapa ada breakout pullback sini? Sebab boom, naik menunjuk sini. Breakout, ambil. Ini yang favorite saya. Continuation ni, my favorite saya. Continuation is very my favorite saya. Kau sayang duit, kau entry lah. Yang apa, yang continuation. Tak perlu lah kita ego dalam benda ni. Oh, aku ni suka ni, reversal aku suka ni. Eh, come on, jadi kuli lah. Sampai bila nak loss? Kan? Okay. Ni. Kenapa stop sini? Tarik. Kenapa tak ambil yang ni? Tapi instead of ambil yang ni, pump. Sebab di sini yang tempat dia bermula. Kejatuhan tu. Yang tergezut tu. Scan balik. Di lower time frame. Ni lagi. Kenapa sell sini? Look to the left. Kata nak pucuk kan entry. Tak nak floating cikgu. Penat cikgu floating cikgu. Yang ni cikgu. Bagus saya baru cikgu. Ni combat ni. Okay. Kau zoom out. Eh. Ni, kau zoom out. Kenapa ni? Dia naik, shadow tu turun dan boom, naik. Ambil this area, marking daripada mana? Lower time frame, scan ni. Di mana tempat dia bermula pullback ni? Scan, area ni ambil. Kenapa tak ambil sini cikgu? Kau boleh nampak kan tempat ni? Kucar kacir. Okay, so that is not a strong support ataupun dipanggil. Boleh faham tak ni? Hello? Okay, ni macam ni. Ini reversal punya entry lah. Okay. So lagi. Sekejap. Ni saya ada bagi signal last time. Kat sini. Cikgu, kenapa tak ambil yang ni? Instead of yang ni. Ambil yang ni pula. Sebab kalau kau ambil, kau tengok lower time frame, H4, dia turun mengejut kat sini. Boom. So aku ambil respect yang ni lah. Ini pun kat sini, lower time frame, dia main-main lagi kat situ. Yang aku ambil yang situ. Faham? Ni. Okay. Jangan tengok shadow tu je. Faham? So macam tu je lah sebenarnya. Lepas tu kau pergi lower time frame. Contoh. Lot of time frame lah. Can use sebenarnya benda ni. And then. Kenapa saya suka pakai H4? Kenapa saya suka trading pakai H4? Guys. Sebab. H4 ni. Dia tak selalu tahu signal. Dia tak juga selalu. Dia H4 ni is the best.
tempat yang aku nak marking as a intraday trader ataupun H4 daily. Dua ni, H4 ataupun daily. Kenapa? Sebab aku nak korang buat kiraan dalam seminggu berapa kali. Okay, ingat, ini period separators tau. Period separators ni. Ini satu minggu, satu minggu, satu minggu, satu minggu, satu minggu ni semua. Kau tengok berapa kali biasanya goal ni bagi signal. Sebab H4 ni dia makan banyak tau. Nyaman, sedap, confirm, sedap. Tak tahu aku suka H4 je, relax. Okay, let's say. Minggu ni, ni breakout. Ni breakout. Pullback. Satu. Betul? Lepas tu, breakout. Dia pullback. Dua. Betul? Dua. Yang korang sampai berpuluh-puluh kali entry seminggu tu, kau buat apa sebenarnya? Gamble. Ha? Ataupun tak penyabar nak entry. Saya nak entry juga. Saya kena bayar juga hutang saya hari ini. Bro, biar perlahan asal selamat. Jangan kita tambah masalah lagi, lagi masalah, tambah lagi, tambah lagi. Biar sabar je. Ni, minggu yang ni pula. Datang balik tepat, strong. Push. Okay. So, ini adalah satu entry dah. Ni. Boom. Dua. Dua. Itu je saya dapat. Dua. Dua entry. Yang yang clear lah, yang mudah nampak. Ataupun tiga. So, tiga. Yang kau hari-hari track, kenapa? Berjam-jam setiap masa kau track tu, kenapa? Buat apa? Ha? Ha? Hey, kau lah. Yang depan ni. Ha? Line chart kah, candlestick kah, sama saja. Ha? Sangap. Sebab sangap. Isi masa lapang. Sebab tu trading is boring. Sebab yang trading ni hakikatnya, hakikat-kikatnya trading ni memang boring. Boring, sangat boring. Menunggu tu boring gila. Sebab tu kau kena buat kerja je. Kau buat kerja, jaga lembu ke, jaga kerbau ke, sambil-sambil tu. Selagi mana kau 24 jam depan chart, the more kau tengok chart, the more tu aku kau akan loss. Jujur saya cakap, kau akan rugi banyak gila lepas ni. Ha, buat anak ke? Relax je. Sebab kita ni sebab banyak trade tau. Kita loss sebab banyak trade. Kerosakan di dunia ni adalah sebab tangan kita. Hari ni kilang boleh buka, tapi masjid tak boleh buka. Dah empat, berapa kali kat Malaysia tak solat Jumaat? Tak tahu lah berapa kali. Ha. Kilang kalau tak buka takut ekonomi jatuh. Eh, kau sedar tak siapa yang bagi kau rezeki sebenarnya? Ekonomi ke kau? Ha? Takut nak buka masjid. Yang bagi rezeki ni siapa? 2 tahun. 2 tahun. Patutnya fikirkan 2 tahun dah macam ni. Fikirkan SOP, SOP, SOP solat Jumaat tu macam mana. Perketatkan. Duit-duit yang ada tu gunakanlah. Beli kelengkapan apa ke, bagi lain ke apa. Kita kasi perubahan dekat masjid. Perubahan SOP. Sebab benda ni 2 tahun. Fikirkan balik SOP tu. Sekarang ni saya marah benda ni. So kita jangan tak yakin tau. Kuasa Allah ni, subhanallah. Okay. Pening. Saya ingatkan turun. Kalau mungkin turun. So now kita kira lagi. Mari kita mengira. Mengira. Kita mengira. Sebab kenapa saya ajar mengira ni. Okay. Kenapa sebab. Tanya sebab apa. Sebab saya kena bagi tahu hakikat dalam trading ni memang macam ni. Kalau korang ni tak tahu apa hakikat trading ni, kalau korang tak tahu apa hakikat trading ni, ha,
sampai kesudah korang akan entry, entry, entry. So bila aku beritahu, memang hakikat, oh patutlah juga lah selama ni. Oh, market sideway ni bantai. Market sideway bantai. Lepas tu salahkan market. Okay. Ni, satu. Satu baru entry. Lepas tu dia turun. Pull back balik tempat ni. Dua entry. Dua je. Kalau kau nak, macam ni lah. Kalau kau nak, kalau kau nak sangat. Kau entry kat sini. Lepas tu sepanjang sini ni, kau sell lah. Kau cari sell di lower time frame. Simple. Ha, as long, kau kena tahu apa dia SNR tu sebenarnya. Okay, kau kena tahu apa dia SNR tu sebenarnya. Okay, mana-mana time frame boleh pakai. Let's say daily, daily ni. Aku suka yang minggu ni lah. Contoh, mana-mana time frame boleh. Contoh, aku M15 lah. M15. M15. Aku bagi contoh. Now aku nak bagi contoh, contoh-contoh. Okay. Contoh yang sideway-sideway, market sideway kita tak nak. Macam ni. Okay, kenapa dia sell cikgu kat situ? Kita ambil ni, kalau kita nak pastikan dia tempat tu, adakah tempat tu a real SNR? Ini reversal entry lah. Ha? Ni. Ni adakah ini betul-betul resistant? Kita buka ni. Kita buka M15. Then you zoom zoom out. Okay. Ha, kita tengok. Oh, mengejut-mengejut guys. So, track lah. Kalau kau takut, jenis yang macam kau takut reversal, tak apa. Pastinya ada second entry lagi. Contoh macam ni lah. Second entry tu contoh macam ni. Ni, pull. Break out, pull back. Okay. Mengejut, break out, pull back. Faham? So, yang penting tempat kezut-kezut tu sebenarnya. Then, aku akan cari contoh lagi. For yang tadi. Ni kan. Ni M1 tau. Tak kisahlah M1. Yang penting aku tahu, aku dah tahu direction dia ni daripada H4. Okay, ni kena break out. Ini strong resistant as support. Lepas tu semasa dia break out ni, dia membuat SOP number 3. Okay. So dia pull back. So maknanya ni campur ni. Pastikan ni kalau tengok. Boom. Boom. Nampak? Tempat area ni berlakunya kita boleh detect. Oh, ini is very high liquidity. Sama lah kat sini ni. Boom. Lepas tu, boom. One, boom. Three lagi dia bagi. Faham? Boom, boom, boom. Gitu. Ini contoh, contoh. Lagi, ada yang hantar entry buy tadi dekat saya. Ni, kalau kau fahamkan ni. Boom. Mengejut tak? Dia turun sebenarnya. So dia break out. So kau ambil sini, pull back. Sama juga yang ni. Ni, boom. Lepas tu, boom. Boom, boom, boom. Tiga. Faham? So, kita bukan marking yang SNR yang cikai-cikai ni. Okay. Boleh faham tak faham ni? Allah Akbar. Okay, sama juga ni. Ya Allah. Okay. Lepas tu dia break out. Besar sangat pen ya. So, break out. Then, ada mengejut juga dekat situ. So, number 2. Faham? So, lagi ni. Ni, pop, mengejut. Lepas tu kena clean break out. Then, mengejut juga turun. Mengejut juga turun. Boom. Number 2 juga. Faham tak? Okay. Okay.
So I think banyak dah contoh saya bagi ni sebenarnya. Selebihnya dalam group lah, as long saya dapat sampaikan secara live, secara di alam maya ni. Okay. Sebab dalam group kita akan cakap benda sama ni juga. Okay, ni tolong ni boom muncul. Okay, lepas tu dia datang balik. Boom. Lepas tu, sup, boom, ngejut, datang balik. Okay. Okay, boleh faham? Alright. So, sebentar lagi kita akan ada lucky draw.